Tan Sri yang dipretua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas penerangan yang panjang lebar. Um, memandangkan tanaman kontan terbukti lebih menguntungkan petani, Tanjung Karang mencadangkan agar sawah-sawah padi yang penghasilannya kurang daripada 3 tan seha diberikan kebenaran sementara selama 3 tahun sekurang-kurangnya untuk beralih kepada tanaman kontan. Tempoh ini penting bagi membolehkan proses pemulihan tanah sawah itu berlaku secara semula jadi sebelum kembali kepada penanam padi. Saya juga ingin menegaskan Jabatan Pertanian tidak boleh lepas tangan. Bantuan asas seperti benih, baja dan racun mesti diteruskan kepada pengusaha tanaman kontan. Jangan ulangi keadaan yang berlaku sekarang. Bila pesawah beralih kepada tanaman kontan, mereka seolah-olah lepas tangan, dibiarkan tanpa sebarang sokongan. Macam tidak layak lagi menerima bantuan. Sedangkan mereka lah kumpulan yang sedang berusaha keluar daripada perangkap kemiskinan hasil padi yang rendah. Antara contoh di sini, Encik Sorati bin Supian, tanaman kontan jago manis tergenang oleh banjir. Encik Muhammad Sani, tanaman kontan kasuri 6 hektar tergenang dan musnah kerana banjir. Dan begitu juga wak mastur tanaman kontan jambu yang musnah akibat banjir dan di manakah mereka-mereka ini boleh mengadu dan untuk mendapatkan bantuan yang diperlukan. Sekian, terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih. Satu satu tanah yang diusahakan dia berdasarkan kepada undang-undang kanun tanah. Untuk memang yang berhormat, di bawah undang-undang tanah di Malaysia khususnya di bawah Kanun Tanah Negara 1965 status geran tanah yang bertujuan pertanian dengan syarat nyata untuk tanaman tertentu seperti padi perlu dipatuhi. Jika syarat nyata adalah khusus untuk padi maka penggunaan tanah tanaman kontan dianggap melanggar syarat tersebut. Yang boleh ubah syarat tanah itu ialah kerajaan negeri. Kecuali saya telah mendapat kebenaran khas daripada pihak berkuasa negeri untuk mengubah syarat. Kalau tak mengubah syarat, maka kementerian ini mengikut kanun tanah 1965. Kementerian mengambil maklum cadangan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Tanjung Karang. Berhubung dengan supaya tanah sawah dengan menghasil kurang daripada 3 tan metrik per hektar diberi kebenaran sementara untuk beralih kepada tanaman kontan ditegaskan bahawa dasar KPKM adalah untuk mengekalkan tanaman padi. Bahkan sekarang ini pun kita hadapi masalah, kita biasa mencapai SSR padi paling tinggi 71%. Sekarang tinggal 56%. Oleh itu kawasan padi cuba diperbanyakkan. Saya cuba pergi ke mana-mana tempat yang ada tanah terbiar, kita usahakan untuk memulihkan tanaman padi. Seperti kita pergi ke Steel, di sana ada 1500 ekar yang kita nampak perlu dibangunkan padi di situ begitu juga kita pergi ke uh, Sabah di mana kita cuba memulihkan kawasan sawah di situ oleh itu kawasan sawah kita cuba kekalkan dengan kita memberi berbagai-bagai insentif kepada penanam padi kalau soal pengairan berkurangan dan sebagainya itu memang tanggungjawab kerajaan untuk membuat pengairan di situ. Sebab kita sentiasa memberi bantuan kepada enam padi ini, skim baja padi, skim insentif pengeluaran, skim baja dan racun, insentif benih padi sah, skim subsidi harga padi, insentif penoyan padi, skim takafu tanaman padi. Artinya kalau boleh kita tak maulah kawasan padi itu berubah kawasan lain bahkan kita nak tambahkan. Alhamdulillah semua kerajaan negeri saya nampak memberi kerjasama untuk kita menambahkan kawasan padi. Karena ini masalah security makanan negara. Amat penting. Sekarang harga beras import rendah. Alhamdulillah. Tapi kalau berlaku satu perkara di luar negara, kita akan hadapi masalah seperti yang berlaku dua tahun yang lalu. Sebab itu hal kawasan padi ini, kita urusah semua ahli parlimen, kerajaan negeri, kita usah memberi galakan supaya mereka kekal tanaman padi dan buka kawasan baru yang terbiar itu untuk dijadikan kawasan padi. Ini usaha yang penting untuk security makanan negara. Terima kasih. Saya jemput.